9. Semua dekat tu. Hidup geng, aku hidup geng. Apa rank apa ni? Rated. Rated. On rated. Orang sana tu. Cat ada cat. Don't hit. Don't hit. Market one more. Omen market. Ush. Oh. Ada dua tempat. Orang dah keluar satu kat sini, satu lagi kat dalam market. Aku yuri ke? Revealing area. Allah. Pin aku. Lag. One enemy remaining. Nasib baik kena shield. Atas. Belakang. Oi, patutlah low APS. Tak charge. Oh, kena. Jangan. Careful now. Target down. Push. Oh, bau ini saja. Bawa bodohnya, boy. One enemy remaining. Bawa belakang. Mati member ni kau. Get out of my way.